Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Doktor moderator majlis Barisan ahli panel Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian Saya ke Kelantan ini sebelum ini sebagai moderator Dan ini barangkali kali pertama lah Selepas daripada pilihan raya umum yang ke-13 Saya datang untuk berdiri sebagai panelis Sesuatu yang saya teruja untuk menerima jemputan ini Terima kasih Saya diberi tajuk 23 tahun membangun bersama Islam Realiti, isu dan cabaran Cabaran pun saja salah teruk Sengaja saya baca tajuk nak tunjuk cabaran tu dia saja salah Ya. Saya ingat 23 tahun dahulu 23 Oktober 1990 Waktu itu saya staf di UKM baru pulang daripada Kota Manchester baru menjadi seorang pensyarah muda. Pada waktu itu Tuan Guru Haji Ni Aziz berumur 59 tahun. Kalau pada hari ini Tuan Guru bersara di usia 82 tahun, saya campulah pada usia 31 tahun dahulu campur sekarang, lebih kurang begitulah usia saya tetapi pada waktu Oktober 1990 selepas kemenangan PAS menjadi satu euforia histeria pada orang Kelantan kali pertama dalam sejarah politik negara PAS dan pakat uh, dan semangat 46 memenangi semua kerusi dewan undangan negeri dan juga parlimen dalam pilihan raya umum pada ketika itu sehingga AMNO tidak memenangi sebarang kerusi dan itu kali pertama yang pernah dicatat lalu uh, Tan Sri Anwar Musa sekarang ini dilantik menjadi menteri pusat dan beliau ke UKM berdebat dengan saya tentang politik Kelantan Tentang hubungan pusat negeri, tentang dasar membangun bersama Islam Sebagai anak muda ketika itu saya berdiri bangga untuk mempertahankan kerajaan Kelantan Apa saja yang dibuat oleh kerajaan Kelantan pada saya itu cukup menggembira dan mengujakan saya Maka Tan Sri Anwar Musa bercakap inilah pensyarah muda Yang datang untuk bercakap tidak cukup penyelidikannya Itu dulu dan saya terima seadanya sebagai satu proses pembelajaran tetapi saya kira dibanding dahulu dengan sekarang saya dulu dahulu jauh lebih lantang dan jauh lebih berani jiwa muda sekarang ini okeylah ya, saya cuba untuk menjadi lebih rasional untuk berdiri sebagai guru bangsa bercakap pada semua saudara-saudari di hadapan saya pada petang ini Baik, kita dah bercakap banyak tentang dasar membangun bersama Islam, tentang baiknya, tentang hebatnya, tentang bunga-bunganya. Habislah sudah kita bercakap. Puji-pujian itu dah, dah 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 saya rasa cukup minta kita faham. Isu di hadapan yang hendak saya bahaskan pada hari ini ialah tentang apa isunya, masalahnya yang tidak puas hatinya berkaitan dengan dasar membangun bersama Islam ini. Semalam saya bincang dengan sahabat-sahabat saya, adik-adik saya datang memberitahu saya ini tak puas hati, ini tak betul, ini tak betul, tak apalah. Itu akan saya ulas selepas selepas ini. Ada sesi soal jawab, ada sesi penggulungan dan bagi lagi pengurusi cakap saya pun tak berapa faham. Tapi tak apa, sekarang ini saya mulakan dengan nak bercakap dua isu sahaja. Isu berkaitan dengan membangun bersama Islam ini. Pertama, dari segi pentadbiran. Dari segi pentadbiran, orang kata pentadbiran Islam. Itu kan dasar membangun bersama Islam yang kita faham. Ialah mencorak pentadbiran negeri. Pentadbirnya, rakyatnya. Mengikut satu cara Islam yang menyeluruh. Ha, itu dasar membangun bersama Islam secara mudahlah. Ya, kalau saya nak sebut tentang Ubudiyah, yang lain-lain itu payah nak sebut. Itu Arab. Tapi tak apa. Jadi, masalahnya sekarang. Apabila kita kata pentadbiran Islam, dia mesti telus. Dia mesti dibuat secara yang betul dan kita hanya mengkritik orang. Kita melantik pegawai pegawai pada tempatnya dan pada pada tempat yang layak. Masalahnya sekarang ini saya tengok kita ada beberapa urus dia, ya kita ada urus dia belia dan sukan kita ada urus dia kita ada urus dia penerangan uh, kerajaan negeri Kelantan urus dia apa tadi. Uh, saya punya Tuan Haji Wan cakap pusat kajian strategi. Ini semua perantikan politik ini umumnya. Pelantikan politik ini saudara-saudari, okeylah nak lantik orang berpengalaman, orang sumbangan pada parti, saya tak ada masalah. Tetapi mesti ada kelayakan minima. Mesti ada sesuatu yang sesuai yang kita rasa boleh dibayar dengan cukai daripada duit rakyat. Dia dapat menghasilkan satu impak yang baik pada pentadbiran membangun bersama Islam ini. Saya duduk tengok ialah pusat kajian strategik. Berapa buku diterbitkan? Tapi saya bukan nak kata pada uh, Tuan Haji Wanik ini. Tuan Haji Wanik ini, ini, kan luar biasa dia. Luar biasa dia. Saya kena kena hormati uh, peribadinya, keterampilannya, uh, ilmunya. Apatah lagi, uh, sekejap lagi gelarnya pun akan bertukar. Saya saya menghormati. Tetapi pusat kajian strategik apa diterbitkan tak ada apa. Saya tak nampak sesuatu impak besar dari situ. Begitu juga dengan urus urus dia belia dan sukan. Apa aktiviti untuk rakyat Kelantan, untuk para belia, tak ada. Melainkan kalau banyak ada pun aktiviti-aktiviti parti. Dia berbeza sebagai sebuah kerajaan negeri. Kita tidak semata-mata boleh tumpu kepada aktiviti parti. Kita mesti tumpu kepada aktiviti rakyat untuk negeri ini. Apa dia aktiviti beliau yang kita boleh highlightkan, tunjukkan, buktikan kepada orang di luar sana bahawa kerajaan Kelantan ini dari segi pemerintahannya secara Islam itu adalah lebih baik daripada negeri-negeri yang lain. Saya tunggu contoh itu. Urus dia penerangan, tak ada penerbitan. Tak ada keberkesanannya dari segi memberi maklumat kepada rakyat. Menyampaikan apa yang kerajaan buat kepada rakyat. Saya rasa tak nampak kalau dahulu sebelum pilihan raya ada juga menggambarkan keterbukaan. Ada wacana perdana saya moderatornya. Maka jemput wakil AMNO datang, wakil pembangkang datang berdebat, ada intellectual discourse, at least there are activities yang kita boleh kongsi, yang kita boleh raikan secara bersama biarpun kita berbeza pandangan politik. Tetapi selepas daripada itu, saya nampak ya pelantikan-pelantikan ini tidak memberi banyak impak yang saya rasa saya mau satu lonjakan lain daripada apa yang sedia ada. Itu yang pertama yang saya hendak timbulkan sebagai membangkitkan rasa geram saudara saudari untuk bertanya soalan selepas ini. Yang kedua yang saya nak bangkit ini soal pendidikan. Soal pendidikan lagi mustahak. Itu modal insan. Ya, seorang kita nak lahirkan seorang anak uh, anak negeri yang taat pada agama, yang bagus daripada segala-gala untuk mencari kedua-dua keseimbangan dunia akhirat. Pendidikan itu perlu diberi keutamaan. Maka kita bangga dengan YIK misalnya. Tapi tahu tidak kita, rumutan di luar sana itu cukup luar biasa tentang YIK ini. Pelantikan uh, gaji guru misalnya. Guru di YIK dibagi kepada lima kategori. Guru tetap, guru sandaran, guru khas, guru ilang, guru ganti. Lima kategori guru. Yang ada keistimewaan yang tetap hanyalah guru tetap sahaja. Itu pun dikatakan oleh orang, dibolot oleh segelintir-segelintir kroni sahaja. Daripada guru sandara nak, men nak menjadi guru tetap itu cukup luar biasa. Payahnya. Gajinya tidak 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 banyak, kebajikan tidak dijaga, kalau cuti bersalin gaji tidak dibayar. Melainkan kepada guru tetap kalau cuti gaji tidak dibayar, kalau masuk hospital anak istri bagi GL GL tak boleh diterima oleh hospital. Jadi perkara-perkara mudah pun kita nak menjaga kebajikan susah. Tetapi kita bagi tahu kerajaan pusat gagal jaga kebajikan uh, itu jaga kebajikan ini menyusahkan rakyat ini menyensarkan ini. Tapi untuk kerajaan negeri sendiri yang membangun bersama Islam ini, ya saya sebenarnya tidak kecewa apabila saya mendengar rungutan, rintihan mereka yang terlibat dalam perkara-perkara yang seperti ini. So, saudara-saudari, membangun bersama Islam, maknanya kita mengotakan apa yang kita kata. Kita tepati apa yang kita janji. Soal menepati apa yang dijanjikan inilah. Saya rasa merupakan perkara-perkara menarik berkata dengan beberapa isu, cabaran, kehadapan yang perlu kita persoalkan selepas ini. Dengan nota itu saya noktahkan dahulu mukadimah saya. Kita jumpa di sesi soal jawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.